Syafi'i rahimahullahu taala menafsirkan hadis yang dimuatkan tadi di mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar dengan kata Imamuna syafii rahimahullahu taala al bid'atu bid'atani bid'ah ah itu terbahagi kepada dua mahmudatun wa madzmumatun Fama wafaq sunnata fahuwa mahmudun wa ma khalafaha fahuwa madmumun. Bida'ah itu ada dua bahagian. Ada bid'ah ah yang terpuji dan satu lagi bid'ah ah yang dicela. Maka bid'ah ah yang terpuji adalah bid'ah ah yang sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan bid'ah ah yang tercela ialah bid'ah ah sesuatu perkara yang tidak sesuai dan menentang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan dalam satu ungkapan Imam Syafi'i yang masyhur, kata beliau al muhdatsatu darbani ma uhditha yukhalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijma'an fahazi fahadhihi bid'atul dalalah wa ma uhditha min al khairi la yukhalifu shay'an min dhalika fa muhdathatun muhdatsatun ghairu madhmumah pekerjaan yang baru diadakan itu ada dua yang pertama pekerjaan keagamaan yang berlainan atau menentang dengan Al-Quran ataupun sunnah Nabi ataupun asar yakni perilaku dan fatwa para sahabat ataupun ijma ulama maka ini dinamakan bid'ah ah dalalah bila bertentangan dengan Quran bila bertentangan dengan hadis bila bertentangan dengan ijma bila bertentangan dengan asar maka itulah dinamakan bid'ah ah dalalah menentang tidak sesuai dengan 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 mafhum ataupun maksud daripada tujuan daripada hadis dan al-Quran maka itu nama bid'ah dalalah maka kata Imam Syafi'i selanjutnya wa ma uhditha min al-khairi la yukhalifu shay'an min dhalika fa hiya muhdathatun ghairu madhmumah Maka pekerjaan keagamaan yang baik yang tidak menentang salah satu daripada yang tersebut di atas maka ia adalah bid'ah ah juga tetapi tidak dinamakan sebagai bid'ah ah yang tercela iaitulah dinamakan sebagai bid'ah ah hasanah. Yang menjadi masalahnya di dalam masyarakat kita timbul perbalahan demi perbalahan di mana wujudnya golongan yang tidak menerima hakikat wujudnya khilaf di dalam masyarakat. Golongan yang tidak menerima wujudnya khilaf di dalam Islam pada hakikatnya. Yang kalau kita lihat di zaman para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya zaman ulama demi ulama tabi'in tabi'at, tabi'in dan seterusnya berlaku khilaf demi khilaf di kalangan ulama di dalam memahami nas-nas ajaran Islam. Ini menunjukkan bahawa saja khilaf di dalam Islam memang wujud dalam Islam memang ada pada hakikatnya. Khilaf bermaksud perbezaan pendapat. Ulama' ni dengan sekian-sekian ayat Quran pendapat dia begini-begini. Ulama' ini dengan sekian-sekian ayat Quran ataupun dengan ayat yang setiap -seti -seti ayat yang sama ataupun dengan hadis yang sama tetapi dengan berbeza pendapat dia. Imam Syafi'i menafsirkan seorang yang perempuan yang diceraikan dengan oleh suami dia, maka dia kena istibrak, kena tunggu sampai tiga kali kuruk. Tiga kali kuruk dalam Al-Quran disebut salah satu salah salah satu salah satu di dalam ayat tersebut Imam Syafi'i menafsirkan salah satu itu dengan kata tiga kali haid. Maknanya selepas tiga kali haid baru suci. Selepas tiga kali haid baru boleh berkahwin dengan orang lain sebagai contohnya. Tetapi Imam Malik tidak sedemikian. Imam Malik mengatakan salah tata kuru itu dengan tiga kali haid. Maknanya kena tiga kali haid, barulah dinamakan orang tu ada syarat untuk bernikah dengan orang lain sebagai contohnya. Itu adalah masalah masalah menentukan seorang perempuan tu telah selesai dan iddah dia daripada seorang suami. Dalam persoalan menyapu air di kepala. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hanbali semuanya berlainan pendapat dalam menentukan soal nak menyapu kepala apabila seorang mengambil wudu, basuh muka, basuh tangan kemudian menyapukan air di kepala, ada mengatakan tiga helai sekurang-kurangnya dah cukup mengikut mazhab Imam Syafi'i, mengikut mazhab Imam Malik dia kata kena kena apa ni separuh daripada kepala dan ada mengatakan satu tapak tangan dan sebagainya. Itu menunjukkan wujudnya khilaf dalam Islam. Perbezaan pendapat di kalangan ulama dalam menentukan sesuatu hukum. Maka itu dinamakan khilaf. Maka apa khilaf demi khilaf di dalam menentukan maksud ayat al-Quran itu tidak dinamakan bid'ah, bahkan itu mencantikkan lagi makna kepada Quran dan hadis. Huraian kepada Quran dan hadis itu bukan disebutkan bid'ah. Tetapi apabila menentang al-Quran, Quran suruh Allah Taala suruh sapu kepala, dia kata jangan sapu kepala, itu baru dinamakan bid'ah. Allah Ta'ala suruh-suruh tunggu Kena istibrak, kena tunggu Dalam masa iddah tiga kali haid Ataupun tiga kali suci Dia kata tak payah tunggu Nikah, suami mati Tunggu yang nikah Tak ada masalah apa Itu baru nama menentang Al-Quran Itu baru dinamakan Bida'atul dalalah tetapi selagi mana mempunyai sumber pengambilan hukum dalam Islam na menafsirkan sekian-sekian dengan makna sekian-sekian menafsirkan sekian ayat Quran dan hadis dengan makna sekian-sekian maka itu tidak dinamakan sebagai bidah ataupun boleh kita katakan sebagai bidah tetapi nama dia bidah hasanah bukan bidah